Untuk hari ini basically dah ada exercise lah yang kita perlu buat. Okay, write a program that read 3 subject codes and marks for each the subject that kita akan receive. Macam inilah 3 subject code bersama markah. Subject code and then markah. Subject code, markah. 3 set lah. Get the credit hour of the subject based on the last digit from the subject code. So, setiap subject code ni last kali dia adalah jam kredit dia. Ni tak betul sikit, saya edit semula. Dalam subject code tu dia ada berapa jam kredit. Contohnya, 21. Lakan sekali ni merepresent dia punya kredit. Ini 3 jam kredit, ini 2 jam kredit, ini 1 jam kredit. Then dia kata convert. Sebelum. Dan convert the marks, contohnya dia bagi 95 ni, kepada grade point. Jika lebih daripada 80, dia adalah 4.0. Ni dia akan convert jadi 4.0, 76, 3.0. Kurang daripada 70, dia akan convert jadi 2.0. Dan dia calculate the GPA. Cara nak calculate GPA ialah jam kredit kali jam kredit ini lebih daripada 70 grade. Tu kalilah 3 kali 12 campur 2 kali 3 6 18 campur 1 kali 2 2 jadi 20. Jadi CGPA dia adalah 20 bagi total credit hours. So credit hours dia adalah 3 campur 2 campur 1 iaitu 6. Dia dapat 3.3. Average mark pun dia suruh kira juga. Okay, so calculate the CGPA and then average mark. Average mark tu markah ni lah 95 campur 76 campur 67 bagi 3. So dapat 79. Kalau kita kira ni kita akan dapat 0.3333, banyak 3 lah kat sini. Sebab tu dia suruh format the result with 2 decimal places. Maksudnya dia nak 2 titik perpulahan sahaja. Semua tu nota untuk buat ni semuanya dah ada dekat sini, tapi saya tak pasti dah cover atau belum dalam kuliah. So tapi tak apa, kita akan tunjuk kat lab ni juga. Ni kalau kita refer balik kat sini ada nota dia ni, matematika functions characters and strings. So, semua nota tu ada dah ni eh. Ni cuma kita akan, saya akan tunjuk buat tu yang akan buat sendiri. Saya akan tunjuk secara separate lah. Okay, and then you need to integrate code tu menjadi satu program lah. Saya dah lambat dah dengan restore ni, dah restart dah lah. Compile Java on button. Okay, boleh guna, kita kena cari compiler Java yang boleh read input lah. Yang sebelum ni kita guna yang tak boleh read input. Ini kita tak boleh key in kepada program. Okay, kalau ada STD ni standard input eh, std in ni. Jadi kita boleh masukkan value kat sini lah. Okay, enter multiple value in separate line. Okay.
So kita baca sikit ayat dia. Kena buat program yang akan baca tiga tiga subjek kod, iaitu string, dan akan baca marks, iaitu integer. Sebelum tu macam mana nak baca daripada keyboard eh? Okay, pertama kita kena import eh. Import. So import java.util.scanner. Okay, so coding kita dalam dalam ni eh, dalam main eh. Try test dulu, execute. Okay, so dapat error lah. So kita nak baca daripada keyboard kan, kita beri arahan kat sini. Enter a string. Okay. Enter string. Then, bila masuk string, disebabkan ni dia tak boleh interaktif lah. So, kita kena masukkan dekat sini. Eh. Dan kita masuk kat sini. Programming. So, untuk baca daripada sistem, kita kena guna scanner. Kita input sama dengan new scanner. Kena ada system.in lah dalam ni. Ni kena hafal lah. Okay. Ni untuk kita baca input. So untuk ada baca input, kita kena ada variable. Katakan string A. So, untuk masukkan value A ni, kalau macam ni, ini kita dah assign value direct eh, secara dipanggil static lah. So A ni akan sentiasa value yang kita assign ni. Tapi kita nak value A ni datang daripada input yang akan kita masukkan nanti. Tapi dalam kes ni kita guna yang apa ni, yang online ni, input dia kena specify kat sini. So kena tulis kat sini. Okay, kalau kita guna netbin nanti dia akan berhenti kat sini and then kita kena type. Then baru dia akan proceed kepada next line lah. So dalam case ni kita tak nak fixkan kita punya variable. Jadi kita nak baca daripada input. Input ni variable bagi scanner. Yang mana dia akan baca daripada system input. So, ni pun variable ni, kalau nak buat X pun boleh. X. Okay. X dot. Kalau IDE dia akan keluarkan eh. Maksudnya dia akan suggest dot apa. Dot next ke. Dot next integer ke. Tapi kalau yang berbentuk online ni tak keluar apa-apa lah. Jadi kalau kita tak ingat masalah lah sikit. Contoh ni macam ni dot next line. Untuk kita baca string kita akan gunakan next line lah. Okay, and then kita system.out.println. Hello, kita combinekan dengan A. Kena ada semicolon juga dia. Kita execute. Okay, hello programming, jauhkan sikit. Space. Okay. So kita tak nampak bila masa kita type programming tu, sebenarnya kita dah type dekat sini lah. Ni kita dah type siap-siap. Ni sebab dia guna browser. So browser dia tidak interaktif. So dia tak akan pop up kepada kita untuk kita printkan value lah untuk kita masukkan input ke keyboard tu. Tapi untuk ini kita just specify lah kat sini. So dalam case yang ni, ini cara nak baca apa ni, nak baca string. Kalau nak baca integer, integer katakan B, whatever B, mesti menggunakan X sebab X ni yang akan baca daripada keyboard. So X dot next integer, tu untuk baca integer. Kalau baca string, next line.
tekan ini. So ini dia akan baca string and then dia akan baca nombor. Okay, kita buat hello A plus mark is plus B. Okay, so B ni kita belum masukkan. So dekat sini kita kena masukkan tekan 567. Execute. So, itu cara kita nak baca input lah. Assalamualaikum, Doktor. Ya. Yeah. Nak tanya yang scanner X tu, kiranya X tu dia pegang nilai yang user masukkan ke? Betul. X tu satu variable yang akan, X tu macam keyboard lah. Okay, so keyboard kalau nak baca string, X dot next line. Kalau nak baca integer, X dot next integer. Dia satu variable. Ini boleh tukarlah apa-apa. Ada yang guna input, jadi ada yang guna. Lah. Dia variable. So any variable. Kalau kita guna keyboard kat sini kan. So kat sini keyboard lah. Okay. Dia pegang nilai yang user input kan, doktor kan? Betul tak? Dia akan pegang nilai daripada sister input ni, maksudnya daripada keyboard lah. Terima kasih, doktor. Sepatutnya kalau kita run kalau guna NetBeans ni kita guna online ni, dia lain sikit lah. Bila kita run dia akan berhenti kat sini. Dia takkan keluar lagi ni. Ini takkan keluar lagi. Dia akan expect kita type kat sini. Jadi kita type lah programming. Then dia, bila dah type programming, barulah dia akan pergi kepada next line itu. Dia suruh masukkan next integer ni. Tapi dekat browser ni, sebab kita guna online compiler ni, input tu kita tak perlu type waktu dia pergi line by line ni. Input tu kita type je kat sini. Tu je beza itulah yang NetBeans secara standalone yang running dekat PC kita dengan online ni. Okay, so ni baru baca dua kan. Tekan kita copy tadi tu. Copy je ni. Okay. Okay, so kita ada 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 input eh. So kat sini cukup tak? Baru kita baca 1, 2. 2 input baru kita baca kan. Jadi kena buat macam mana nak baca 3 input. Copy lah. Copy ni baru satu set lah. Baca lagi. Faham tak kenapa saya buat 3 ni? Ataupun 6 ni. Sebab kita ada 6 input eh. 1, kod kursor yang pertama markah dia. Kod kursor yang kedua markah dia. Kod kursor yang ketiga markah dia. Kat mana kita masukkan ni? Kat sini lah. Okay, kod kursor pertama betul markah. Kod kursor kedua betul markah. Kod kursor ketiga betul markah. Okay, tapi dia akan ada error ni. Kita execute. Dia akan beritahu whatever A is already defined in method. Apa tu? Method main. Dia kata whatever A ni dah defined. Maksudnya dekat line mana? Line 11. Ini string A. String A dah ada dah guna kat sini. Okay. So dalam Java ni dia tak boleh declare dua kali. Okay. Kalau dah ada A ni. Ini kita buat lah. Katakan ini A1. Ini B1. Ini pun sebab dah ada kat atas tu A, boleh buat A tu. Ini B tu. Okay. Tapi kalau kita nak lebih difahami coding kita tu, kita boleh buat di sini. Cos kod 1. Ini kita buat mark bahagian pertama. Okay. Boleh buat macam ni. Lebih senang orang faham lah. Berbanding A1, B1 tu kita tak faham kan. So whatever ni boleh guna nama panjang eh. Okay, so ini cos code tu dan markah yang kedua. Ini markah ini yang ketiga.
Ni macam dah nak siap lah sistem ni. Okay, so kita nak print apa? So print lah kat sini. Kalau kita tengok format dia, dia suruh print format macam ni kan. Your result slip is, dia ada ni, ada ni, ni, ni. Okay. Saya buat satu je. Yang pertama, your result slip is macam tu, and then okay, kita print yang pertama je. System.out.println. Print yang pertama iaitu course code yang pertama. So kalau kita nak letak ayat depan ni, kena mulakan macam ni, kena ada double quote. Tapi kalau kita nak terus print code dia tu, teruslah course code one. Nombor apa ni, huruf besar, huruf kecil tu penting kan. Macam ni C besar kan. Di sini pun kena C besar. Then plus, ada space sikit. Okay, dan titik balik. Dan markah kan. Markah lepas tu, 3 jam kredit and then kena tukar dia berapa grade point dia. Okay, so course code ni, then dia punya markah dia iaitu mark 1. Campur. Ini credit hour. Plus ikut format ya. Lepas tu dia punya point dia. Itu point dia. Dan grade point. Grade point ataupun grade yang pertama. So grade pertama ni kita perlu ada variable. Ini kita baca keyboard. Ini baca keyboard, dia akan print je lah. Kita buat yang ni dulu. Tengok hasil dia dulu. Execute. Ni mana yang smash dia. Ini ada isu lain lah, nanti explain lah, kita guna saja. Okay, tak perlu guna next slide, panjang pula nak explain. So guna next saja. Next ni samalah, dia macam next slide juga, tapi dia tak baca garis return, dia tak baca apalah. Next and next slide tu untuk baca string. Tapi untuk selamat, baca je next untuk string eh. So dot next, next integer untuk baca yang ni. Jadi keluar lah ni. Kalau nak print yang lain tu, just copy je lah. Yang ni, course code 2, 3. Execute. Okay, so dah rapat dah. Cuma ni berapa credit hour ni nak kira daripada string yang, daripada string ni nak ambil dia punya last value ni. Last value. Alright. Sebelum tu, kita nak print dia punya grade eh. So kita tambah satu lagi. Integer grade. Okay, grade ni dia ada 2 sampai 4 tu kan. 2, 3, 4 kan. Okay. So integer grade. Tambah grade 1 eh. Ada error tak ada ya. Kita ada error. Okay, tambah je. Ini grade 1. Ini grade 2. Nak tukar kepada grade point eh. Grade 3. So kita buat lah. If markah dia lebih besar ataupun sama dengan 80. Biasanya dia macam ni lah. Kalau kita buat if, dia ada bracket ni. Ada apa ni, bracket. Dan dalam tu kena okay. Ni
Dan biasa kita buat macam ni, ada dia mesti buka dan tutup. Okay, so kita buat kat sini, jika mark dia lebih satu, daripada 80, grade 1 tu adalah 4.0. Boleh tak macam ni? Boleh tak ni 4.0? Tak boleh, sebab apa? Tapi dalam kes ni boleh lah. Tapi sebabkan kita nak buat 4.0, grade 1 ni kena guna double lah. Sebab dia ada perpuluhan. Tapi boleh je, kita nak buat 4 sahaja pun boleh kan. Tapi mungkin lah ada soalan-soalan lain ni nak ada 3.7. Dalam soalan-soalan yang exercise ni dia hanya 2, 3, 4 kan. Dia tak boleh tahu 2.5, 2.7 tak ada. So tak apalah, terus selamat. Saya gunakan double eh. Okay, ini kalau grade dia lebih daripada 80, katakan grade dia 71. So kena ada else lagi. Else if. Kena buat macam ini syntax dia lah. So kena follow lah. Else if. Yang atas ni mesti if saja. Selepas tu mesti ada else if. Okay, kalau tidak ada else if pun, else saja pun boleh. Maksudnya ada dua pilihan saja. Tapi ni ada tiga pilihan. Okay, so tiga pilihan. So kita kena tambah lagi else if mark satu tu lebih besar atau sama dengan 70, dan okey, dan ni tanda dua ni ya. Sebab soalan ni dia beritahu 70 hingga 79, maksudnya lebih besar daripada 70 dan lebih kecil daripada 79. Okey, lebih besar daripada 70 ni dan eh, mark tu, mark 1 lebih kecil atau sama dengan 79. Tutup kurungan. Okay. Dan mesti ada buka dan tutup. So ini grade 1 sama dengan 3.0. Else selain daripada ni, boleh juga kita nak buat else if, copy yang ni. As if markah tu kurang daripada 70 eh. Kurang daripada 70 ni maksudnya tak termasuk 70 eh. Sebab kalau nak termasuk 70 sama dengan, tapi ini tidak termasuk 70. Maksudnya kalau kita nak buat 69 ni, kita buat macam ni, apa isu dah? So kalau markah dia 69.5 katakan eh, 69.5, maka dia takkan masuk kat sini. Okey, 69.5 tak masuk kat sini. Jadi kalau kita nak consider bawah 69.5 pun dapat grade 2, nampak macam ni, lebih kecil daripada 70. Ni maksudnya 69.99 masih lagi dikira sebagai daripada below daripada 70. Grade 1 sama dengan 2. Di sini kita tambahlah. Okey, sebab dah ada grade 1 ni, tambah untuk grade ni. Tambah grade 1. Okey. Execute. Wherever grade 1 might be. Okey. Ini ada satu error sebab dia kata mungkin ada yang tertinggal lah. Okay, yang tertinggal ni sebenarnya ada yang tertinggal ni. Sepatutnya okay, ini lebih kecil daripada 80 lah. Sebab ada 79.1 tak masuk lah kalau kita buat less daripada sama dengan 79. So kena buat macam ni lah, 80. 80 ni tidak termasuk 80. So tidak sama dengan. Okay. Okay, dia check ni sebab dia kata mungkin might not have been initialized grade. Dia takut tak ada masuk dalam mana-mana ni eh. Okay, dia sebenarnya yang last kali biasanya kita akan buat macam ni je. Dia mesti ada else last kali tu. Else tu maksudnya kalau dia tak buka yang ni, kalau dia buka yang ni, dia adalah yang ni. Okay, tapi kalau kita buat syarat yang ni juga, tapi kalau buka yang ni, buka yang ni, and then bukan yang ni. So apa grade 1 tu? Waktu dia kata might not. Mungkin tidak ada value lah grade 1 tu. Ni masuk error dia ni.
Okay, katakan mark tu bukan berbesar 80, bukan juga antara yang ni dan bukan juga yang ni. So apakah nilai grade ni? So dia dikata tak ada nilai bagi grade 1 ni. Biasanya kita boleh buat je macam ni. Setkan dia sebagai kosong lah. Okay, so dia takkan ada value, takkan ada error lah. Okay, takkan ada error. Okay, ataupun kalau kita tak nak tapi biasanya kalau kita buat variable, kita kena initialize lah. Setkan dia sebagai kosong supaya kalau dia tidak ada yang ni, dia buka yang ni. And then dia pun buka yang ni. And then dia buka yang ni juga. Dia adalah yang ni. Itu masuk initialize lah. Kita initialkan value dia kepada kosong. Okay, tapi yang last ni sebenarnya kita tak perlu letak sebab selain daripada yang ni, ia adalah 2.0. So tak perlu letak if. Okay. So ni grade 1, so execute. Kita akan dapat lah macam ni. So dapat lah 4.0. Nak dapatkan ni berapa jam kredit kan? Okey, tu tambah lagi. Saya buat satu je lah. Okey, so selain daripada grid ni, kita juga nak tahu berapa jam kredit dalam course code 1 ya. So, belum tu system.out.println. In ada nota tu, kalau you baca nota tu, jumpalah berkaitan dengan string ya. Saya nak print character. Okay, saya nak print character tapi daripada course code dia. Saya akan print, saya guna simbol ni bracket yang empat segi ni. Dan saya akan print kosong. Okay, execute. Enter a string, lepas tu dia keluar character. Error dia. Error required but string not found. Course code 1. Sekejap eh. Course code. Sebab dia karakter lah. Array required by string file. Okay, sorry. Dia kena guna character at 1. Okay. Okay. Character at 1 ialah maksudnya course code ni. Course code dia akan baca pada keyboard iaitu CSV yang ni eh. Yang first tu. Yang first name. Comment kat sini eh. So kalau kita buat course code 1, iaitu course code 1 ni, kita ambil character at 1. Character at 1 ialah character yang sini. Tu dipanggil sebagai 1 sebab character kosong, character yang kosong ialah yang first ni. First ni dia start dengan kosong. Okay. C lah. Okay, kereta execute ni dengan karakter S ni tukar kepada karakter C eh. Karakter C. Okay. Kita nak yang last sekali. Yang last sekali tu berapa? Karakter 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Karakter yang ke-8. Kita nak ambil karakter yang ke-8. Okay. Okay, betul tak ke-8? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Betul, tapi sebenarnya dalam komputer ni dia start dengan kosong eh. Dia start kosong. Jadi C ni kosong. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ini dia error lah sebab dia kata lebih lah. Sebab yang sebenarnya dia ada 7 huruf saja. So kita nak karakter yang last ialah 7. So, kita last adalah 3. Ni lah 3 jam kredit. Okay. So, jam kredit dia mesti integer juga.
sebab kita nak kalikan dia nanti. Okey, satu cara lagi. Okey. Okay. Cos code, kita nak tahu berapa panjang cos code tu eh. Cos code 1 dot length. Okay. Total character. Character huruf lah. Total character. Secure. Okay. Total character 8 tapi kita nak huruf yang last. Last kali tu adalah tolak 1 lah. Okay. Sebab dia start dengan kosong. Bukan start dengan 1. Memanglah ada 8 huruf. Tapi huruf yang ke-8 tu berada pada index ataupun kedudukan 7. Sebab dia start kosong. Kosong, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okay, so kalau kita tak nak guna spesifik macam ni, 7, kita boleh guna length ni lah. Maksudnya, kita boleh guna, kita boleh buat kat sini, integer, cos length tolak 1. Tekan ni, index dia ataupun location. Location character tu adalah dekat situ. Okay. Tapi kalau dia dah memang beritahu 8 character untuk cos code tu, so bolehlah kita nak guna 7 terus. Tapi katakan ada macam yang ni memang 8 character. Katakan ada cos code yang macam ni. Dia tak standard. Contohnya ada FIK. Ha, jadi belakang sekali betul tapi karakter ni tak semestinya 8. Ha, dalam kes macam ni kalau ada kes cos code dia macam ni, dia tak boleh guna 7 sajalah. Tak boleh define. Kita tak boleh define terus 7 kat sini. Sebab dia kena depend kepada panjang karakter. So kena guna macam ni lah. So macam ni akan sentiasa ambil yang last. Yang last tu mesti tolak 1. Okay, so instead kita print, kita just nak dia punya ni. Integer. Credit hour 1. Okay. Cuma isu sikit, ini integer, ini character, betul tak? So, ini integer, ini character, dia tak boleh. Bila kita nak masukkan karakter ke dalam integer, tak boleh. So, masa okey kot tadi tu. Tak ada control Z. Okay, okay. Right. Ini yang perarahan yang last ni. Tak ada error tu. Ini to string. Character dot to string. Okay, so dapat 3 kan. Tapi 3 ni dia still lagi string lah. Okay, so ini character. Kita convert character kepada string, simpan dalam CH. Okay, tapi CH ni kita kena buat integer juga sebab kita nak ada kali-kali. Okay. So integer credit hour 1 sama dengan integer ni nak convert string kepada integer. Integer pass integer CH. Okay, so kita akan print credit hour ni. Okay, so dia dapatlah gradient hour yang pertama ni adalah 3. Okay. So sama juga yang bawah ni. Copy je yang ni, ni untuk double ni. Untuk convert kepada grade 2 tu. Grade 2 ni macam tadi juga. Kita kena buat double. Grade 2 sama dengan kosong.
Then okay, ini mark 2 lah sebab kita nak convert yang kedua. Mark 2. Ini grade 2. Ini pun grade 2. Ini mark 2. Mark 2. Ini grade 2. Okay. Saya nak buat sampai 2 je. Secure. Ini tak ada perubahan apa-apa lah. Kita tak print itu lah. So, kalau nak print yang kedua tu, just tambah je coding ini. Yeah, course code tu, mark tu, credit hour tu, and then grade tu. Secure. Credit hour tu belum ada. Credit hour tu ni sama juga macam ni, copy je. Okay, ini line yang ni, ini course code tu. Ini kita buat CH2, ini CH2, ini credit hour tu. Secure. Location dah declare kat atas ni. So kalau dah declare sebenarnya tak perlu declare, boleh guna reuse balik je. So tak perlu redeclare lah kalau kita buat integer ni. Yang bawah ni tak perlu type balik integer, just guna je location ni. Alright, so dah dapat ni 3, 2, ni 3 point. Pertama kita kira purata lah. So purata senang je, double tekan purata ataupun average lah. Average sama dengan mark 1 campur mark 2 bagi 2 eh. System out inline cost. Average is plus average. Kena ada semicolon lah. Execute. Ini tak ada semicolon. Dia beritahu tu expected semicolon. So kita masukkan semicolon. Execute. So ni dapat average. Untuk kira CGPA. Sebab 2, sebab nanti you punya exercise tu kena ada 3. So GPA sama dengan grade 1 kali credit hour 1. Okay, campur. Boleh buka kurungan, tutup kurungan eh. Okay, ni grade 2, credit hour 2. Bahagikan dengan total dia. Total itu credit hour 1 campur credit hour 2. Okay. Selamat sikit. Okay, ni formula CGPA eh. And then tak. Tambahlah kat bawah ni. CGPA is CGPA. Secure. Great. Semicolon, doktor. Semicolon, wow. Ini memang standard lah. Kita cari bunyi lah susah sebenarnya semicolon je. Okay, 3.6. Okay. So, katakan ini case saya nak buat ni lah, nak tunjuk ni lah. Bahagian yang 3. Ini dah siap lah. Saya nak tunjuk decimal places tu. So. Kalau bahagi 3, average ni akan jadi oh, sama juga. Saya buatlah video berapa kat sini. Katakan kita dapat 85.89. Panjang lah. Okay. So, katakan average macam ni. So disubat 2 dan okay. Untuk yang ni dia kena guna persen. Persen titik dan 2 FF ni floating ataupun double.
Okay. So tengok average ni. Tak apa, betul dah. Jadi, kita nak outlook format. Tak boleh guna print line, kena guna format. Error pula. BC format agreement. System.out.format number comma kan, kita guna plus comma. Alright. Tiga betul tak? 85.89 eh. So dua titik perpuluhan. Ni sintak dia lah. Okay, kalau nak tiga titik tiga, persen titik tiga, F kena ada F. Kena kan tiga titik perpuluhan. Okay, tu saja. Ada soalan lain-lain? So, ada soalan doktor? Sila tanya. Tapi yang ni okay, clear. Cuma minggu depan kita start lab kan doktor? Minggu depan lab face to face? Ataupun macam mana? Lepas minggu ke apa? Minggu kelima tau. Minggu kelima. Kalau ikutkan start lab lah. You all pergi lab, like, kalau saya tak ada pun saya online je lah. Oh, faham. Maknanya macam cara pengajian tu sebab apabila doktor write code, dia macam mudah faham. Doktor explain semua kan. Jadi senang nak nampak. Tapi saya akan jumpa kan, nak tengok, nak kenal. Betul. Tapi kalau saya malas, saya tak pergi lah. Saya online je. Kalau doktor malas, doktor jawab lah eh. Lagi face to face tu tak boleh record. Saya lebih suka macam ni, kita boleh record. Nanti siapa yang tertinggal tu boleh record balik. Betul-betul. Tapi adalah okay. Sesi. Kalau saya ada, saya ada lah sana. Okay. Tapi you all pergi dekat lab tau. At least you all pun nak bersemuka kan dengan kawan-kawan. Kau kena semua dah? Kena dah. Tapi pergi lah, pergi fakulti kan. Sebab nanti kita akan buat lab test pun secara bersemuka. Lab test tu maksudnya berada kat lab lah. Saya pun akan ada kat lab. Oh. Lab tu okay. Bukan paper kan doktor kan? Maksudnya pakai program lah. Pakai program lah. Kita ada satu sistem tu nanti.